Abang, boleh tak kalau abang jangan buat dia rasa bersalah macam ni? Boleh tak hubungan kita ni kekal sebagai adik dengan abang je, please? Hakikatnya kita bukan adik-beradik, Ira. Ya, betul. Tapi Ira anggap abang macam abang saja. Anggapan tu boleh berubah. Cuma nak atau tak nak je. Ira, awak boleh tolak abang. Tapi awak tak boleh halang abang dari terus menyintai awak.